Pertumbuhan bawah tetap stabil. Pertumbuhannya nomor 19. Very sweet thinking. Harapan. Tolong. Ah. Bang, tanya cross bang. Five minutes belakang lah. Bang, draw rendah sih bang. Bang, jangan potong bang. Bang, jangan potong bang. Di belakang. Ah, good. Ah. Bang, behind bang. Bang, tu behind bang. Fight, jangan smash. Bang. Bang. Fight. Fight, end fight. Hot. Bang, behind bang. Good. Keep on, keep on. Stay behind them. Mind behind. Ah, smash. Keep on, gentle on. Main belakang, main belakang. Good. Ah. Good. Fight, stay behind, but stay behind. Fight, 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 behind, but stay behind, man, stay behind. Good. Ke sana. Fight. Bagi tepi, Fight. Tepi. Jangan main tengah. Tepi. Main. Fight, main belakang, Fight. Fight, main belakang, Fight. Fight. Fight, focus, Fight. Focus sikit, focus. Yakin, yakin boleh. Good. Ha. Bola tak sampai belakang, bang. Bang, bola penuh, bang. Bola penuh. Bang, bola tinggi bang. Pindahkan bola net lagi. Bola net tu. Jangan main tu. Bang, main main belakang tu.
Cái chú ý khác nên belakang. Chú ý khác nên belakang. Ada beli yang ramai-ramai, dua orang dia itu. Awak dia mana? Devat. Cepat. Tahan. Apa? Cepat bela pun. Fat, tahan Fat. Cepat, cepat. Mangga sikit. Saya potong sini. Potong. Come on, bud. Aduh, nak main break ni. Fat. Pangkat sikit, Fat. Pangkat sikit. Fat, bola penuh, Fat. Fat, satu lagi, Fat. Anda tidak berada di arena. Mohon kerjasama anda untuk berada di tempat duduk tertentu yang disediakan. Jika mahu jalan.
sebagai para pemain dan penonton yang sudah tinggal dengan jalan yang sedang melantur di arena agar tidak dibenarkan berada di kawasan arena. Mohon bersama Anda untuk berada di kawasan tempat duduk penonton yang disediakan. Kerjasama Anda apa yang lain?